Kita korban setapak tangan betul orang miskin, satu besen buat balik rumah. Itu mazhab Ayah Peng. Betulkan balik, okey? Betulkan balik. Nah, buat makan-makan lah. Yang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Cak Ope dalam program Ngaji Bareng. Apa kabar semuanya? Saya harap semuanya baik-baik saja, tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, sehingga semua pekerjaannya, aktivitasnya, dan juga semua keinginan ataupun cita-citanya dipermudah untuk dicapai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Oke teman-teman, pada kesempatan kali ini sudah saatnya kita untuk mencari ilmu, untuk mencari wawasan ataupun tambahan pengetahuan dalam hidup kita. Sehingga terima kasih bagi Anda yang mau ngaji bareng bersama saya dan mau menonton video ini sampai selesai. Semoga Anda semua mendapatkan ilmu yang tidak pernah Anda dapatkan sebelumnya dan menjadi ilmu yang bisa merubah kehidupan kita menjadi kehidupan yang lebih baik lagi ke depannya. Amin amin ya rabbal alamin. Pada kesempatan kali ini teman-teman pasti tahu bahwa program kecintaan kita ini, program Ngaji Bareng ini akan diisi oleh Ustadz Azhar Idrus, yang mana teman-teman sudah tahu Ustadz Azhar Idrus ini seperti apa dan kelebihannya seperti apa, dan ketika ngaji kepada beliau seperti apa. Pasti teman-teman semuanya sudah tahu, karena ini bukan ulama ataupun ustadz kaleng-kaleng, ini ulama ataupun ustadz yang sangat luar biasa sekali. Bagi teman-teman yang mau ngaji bareng dengan saya, maka seperti biasa jangan lupa buka mata, buka telinga, dan buka hati. Dan bagi teman-teman yang mau menonton video aslinya, silakan kunjungi link di bawah deskripsi ini. Karena ini Ustadz Azhar Idrus yang sekarang melanjutkan ngaji bareng yang kemarin yang sempat saya break ya, ataupun diberhentikan. Mari kita mulai lagi dan kita ngaji bareng lagi kepada Ustadz Azhar Idrus yang sekarang ini. Dan biar tidak banyak cakap, oke, bismillahirrahmanirrahim. Don't go anywhere, stay here and check it out. jadi ayah meninggal dunia meninggalkan duit RM5,000. Faham soalan, faham jawapan. Ayah belum pergi haji, RM5,000 tak boleh pergi haji. Sekarang paling kurang RM10,000, betul tak tak? Okey, RM5,000 tak mampu pergi. Tapi bila mati, adakah wajib kita ambil duit ayah RM5,000 untuk buat haji? Jawabnya wajib. Kalau tak buat, berdosa. Siapa berdosa? Orang yang hidup. Faham lagi? Berdosa. Dan orang yang mati tidak lepas tuntutan haji di akhirat. Allah. Cara ke mana? Ada dua cara. Yang pertama ialah kita sendiri upah orang buat haji. Dipanggil haji badal. Oh iya. Sama ada waris ya. ataupun orang lain, boleh. Badal haji lebih kurang RM3,000 belanjanya. Jadi kalau tinggal RM5,000, cukup tak RM3,000? Cukup. Wajib ambil RM3,000 duit si mati, bagi ke tabung haji ke apa ke badan-badan yang akan buat untuk badal haji. Faham? Oh iya. RM2,000 lebih tadi baru di faraid. Oh, yang RM2,000 yang di faraid ya. Bukan yang Kalau 5,000. kita waris kata, jangan ambil lah duit ayah, saya ada duit, saya akan hajikan ayah. Boleh, syarat anak itu sudah haji. Faham lagi? Jadi duit RM5,000 tidak diganggu, bagi-bagikan sama adik-beradik. Faham? Kerana ada waris yang menggunakan duitnya sendiri. Soalan seterusnya. Ya. Badal ya. Saya seorang pesakit kanser tahap 4. Saya mendidik anak saya tentang agama sejak dalam kandungan, sehingga dia hafiz Quran. Malangnya dia telah derhaka pada saya, telah mendengar fitnah orang tentang saya. Apakah saya masih kurang mendidikan agama pada anak saya sehingga dia derhaka kepada saya? Dia dah kanser tahap 4, anak yang hafiz Quran derhaka pula pada ibunya. Na'udzubillah. Allah. Dia begini, setiap kehidupan kita ini, kita faham baik-baik, bila duduk di dalam dunia,
Dia tak lari daripada baik dan buruk. Okey, kalau tidak sehat, sakit. Kalau tidak sakit, sehat. Kalau tidak kaya, miskin. Kalau tidak miskin, lawannya kaya. Kalau tidak susah, senang. Kalau tak senang, susah. Kalau tak bahagia, derita. Tak derita, bahagia. Itulah kehidupan dunia. Betul. Akhirat nanti, Allah akan asingkan dua ini, suku-suku. Setiap yang baik untuk ahli syurga. Jadi ahli syurga tak ada miskin, semua kaya. Ahli syurga tak ada menangis, semua gembira. Ahli syurga tak ada sakit, semua sihat. Dan sifat yang buruk tadi hanya ada di dalam neraka. Ahli neraka semua miskin, semua derita, semua menangis, semua sakit, semua sedih dan sebagainya. Maka kita redha dulu dengan apa yang Allah caturkan kehidupan kita ini. Dia panggil rukun iman yang keenam, beriman dengan qada dan qadar, iaitu ketentuan dan hukum yang Allah hukum atas diri kita, kita redha dan tidak marah. Setiap yang berlaku mesti ada hikmah. Kita sudah jadi ibu yang baik, yang hebat, kerana anak kita hafiz 30 juzuk. Anak pula derhaka kepada kita, dan kita pula kena penyakit kanser yang berbahaya. Nampak? Nah, itulah di antara yang Nabi kata, tidak ada suatu perkara yang menimpa orang yang beriman, pasti Allah jadikan balasannya, Allah hapuskan dosa yang pernah dia lakukan. Allah. Maksudnya dalam kes perempuan ini, ibu ini, Allah nak dia mati nanti dalam keadaan bersih daripada dosa. Nah, iaitu Allah datangkan penyakit. Nabi kata bukan kata kanser, hatta syaukah, duri yang kecil je yang tercocok pada jari pun menghapuskan dosa. Apatah lagi penyakit kanser, apatah lagi dengan anak yang derhaka, ibu yang redha, yang sabar, hapus dosa, maka matilah dia nanti dalam keadaan bertemu Allah, sunyi daripada dosa. Itu kelebihan dia. Amin. Faham lagi? Kita dah buat yang terbaik. Betul tak? Jadi redha dengan Allah. Anak derhaka, jangan kita doa-doakan yang tidak baik. Kerana doa ibu itu makbul. Walau jahat lagu mana pun anak kita, doakan yang baik untuk dia. Dan bagi diri kita yakin dengan janji Rasulullah, tiap yang Allah kenakan musibah, maka pasti menggugurkan dosa. Nah, soalan seterusnya. Jadi ketika macam tu memang harus kita harus kita siap besar hati ya untuk menerima dan ikhlas, karena apabila kita ridha dengan ketentuan Allah, ridha dengan ujian yang diberikan oleh Allah, maka kehidupan kita walaupun saat ini tidak bahagia mungkin ya, siapa tahu nanti sebab itu menjadi penggugur dosa yang kita miliki, dosa anak yang kita miliki dan sebagainya, sehingga nanti di akhirat Allah Subhanahu wa taala kita semua akan hidup bahagia, hidup senang, dan mungkin tidak seperti kehidupan yang di dunia ini ya. Amin amin ya rabbal alamin. Semoga kita diberikan hati yang luas, hati yang lapang, sehingga kita siap menerima takdir, sehingga kita siap menerima cobaan atau ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oke. Mana lebih afdal? Paling banyak pahala, korban di tempat sendiri atau negara lain? Jawabnya, faham dulu makna afdal, baru boleh terima jawapannya. Dia kata mana afdal? Antara korban di Selangor atau korban di Sudan atau Syria yang kelaparan? Ini menarik juga ya. Apa makna afdal? Afdal itu banyak pahala. Jadi ulang balik soalan, mana lebih banyak pahala? Betul atau tidak? Maksud afdal? Ya. Afdal ni mana aksarul sawab, terlebih banyak pahala. Atau lebih baik. Kalau awak nak tanya mana lebih banyak pahala, maka korbankanlah di dua-dua tempat ini. Itu jawab dia. Di Selangor korban, di Kamboja pun korban. Allah, di Sanway korban, ya. Di Syria pun korban. Betul tak lebih banyak pahala? Itu jawapannya. Tak usah nak sibuk, nak balas. Ni dia balas dalam Facebook. Orang ni kata di Malaysia afdal, orang tu kata di sana lebih afdal. La ilaha illallah. Yang tukang balas tu tak masuk pula korban. Betul tak? Iya. Kalau kita ambil mana satu, kita ambil korban di Kamboja, tahun ni tak korban di Selangor. Kok seorang ni pula korban di Selangor, tak korban di Syria. Dua-dua ni semua dapat pahala banyak belaka.
Faham? Ya, Sebab korban ini sembelih lembu ini kerana Allah. Bila kerana Allah, orang panggil kerja dengan Allah. Bila kerja dengan Allah, Allah bayar ke kerajaan Malaysia bayar? Dia jawab, Ya. Allah bayar. Bila Allah bayar, ada tak gaji yang sedikit dari Allah? Tak ada. Bukan kata korban. Nabi kata man qala subhanallah tamla'ul mizan yaumil qiyamah wa man qala subhanallah walhamdulillah tamla'an yaumil qiyamah. Siapa hanya kata subhanallah sekali je, penuh timbangan neraca akhirat nanti. Siapa yang kata 2 kali subhanallah alhamdulillah, 2 penuh timbangan pahala pada hari kiamat. Allah. Itu baru ucapan yang pendek. Bayangkan dengan sembelih lembu di Selangor. Betul tak? Betul. Dah faham baik-baik. Bukan negara Malaysia bayar, tu togok cetong. Ni tak derma, faham? Iya, Bang. Allah. Jadi ketika kita itu ada pendapat bahwa kalau di sana lebih baik, di sini lebih baik, maka yang paling baik ya menurut Ustaz itu sangat betul sekali ya. Ketika di sana juga berkorban, di tempat ini juga berkorban, sehingga kita akan mendapatkan pahala yang utama. Kan afdol itu dari tafdil, yang lebih ataupun paling bagus, paling baik atau paling banyak pahalanya seperti yang Ustadz sampaikan tadi kan, seperti itu. Jadi mungkin opsi kedepannya kita langsung berkorban di 2 tempat itu ya. Kalau misalnya mampu yang satu enggak apa-apa, yang satu dulu terus yang satunya lagi, seperti itu. Ini manfaat sekali untuk saya. Lembu korban tempat saya hanya seekor. Mana lebih abab? Diberi pakai miskin atau masak dagingnya? Semua jemaah boleh rasa. Baik. Dia kata lembu korban ada seekor je di tempat dia. Jadi hak mana lebih afdal? Beri daging korban yang mentah-mentah beri kepada orang miskin, atau masak supaya semua ahli Korea dapat makan sama-sama? Oh ya. Faham? Mujur dia mari malam. Kalau tidak jengkreng orang ini. Jengkreng itu Kerana apa? dia sudah salah faham. Jengkreng. Daging korban haram tidak diberikan pada orang miskin dan tidak sah. Masuk korban buat BBQ. Ramai kan? Dia masuk korban sebagian dapat 9 kilo. Bang. Untuk dalam peti sejuk dia 3 kilo, lebih 8 kilo BBQ, panggil kawan-kawan pejabat semua. Makan. Tak sah korban. Faham lagi? Pasal apa? Pasal bodoh. Pasal apa bodoh? Tak mengaji. Itulah pasal. Daging korban wajib beri yang mentah kepada orang miskin. Tak bagi tak sah korban. Apa tujuan korban? Tujuan korban ialah menyembelih binatang yang tak mampu disembelih oleh orang miskin. Lalu dagingnya diberi kepada orang yang mereka tak mampu membelinya sepanjang tahun. Siapakah mereka ini? Orang miskin. Kita korban tak beri orang miskin, makan ahli Korea. Bodoh dari Syiah. Seperti Faham itu lagi? ya. Faham? Korban bukan untuk kita. Nabi korban dapat seekor unta daging, dipegang dengan setapak tangan saja untuk keluarga Nabi dan Nabi makan. Yang lain semua orang miskin. Kita korban setapak tangan untuk orang miskin, 1 besen buat balik rumah. Itu mazhab Ayah Peng. Betulkan balik, okey? Betulkan balik. Ya. Buat makan-makan lah. Yang boleh begini, kita dapat 9 kilo, harus buat 3 tompok. Setompok 3 kilo, setompok 3 kilo, setompok 3 kilo. 3 kilo sedekah orang miskin sebagai wajib. 3 kilo untuk yang bukan miskin, kawan-kawan ahli Korea, kawan pejabat. 3 kilo kita makan sendiri. Itu harus, tapi kurang pahala. Yang paling banyak pahala sedekah sunnah, iaitu Nabi buat sebeseng, ambil 1 tangan, perak masuk dalam daging, angkat begini, banyak mana lekat, itulah Nabi dan keluarganya makan. Banyak mana lekat, 1 kilo atau 2 kilo, itulah untuk kita buat balik dan anak bini kita makan. Faham? Selebih sebeseng orang miskin. Itu sunnah Nabi SAW. Faham? Kita tahu hak bagi orang miskin besar-besar ni. Untuk orang miskin alu potong. Hak rumah 8 kilo buah peti. Dikecil-kecilin ya. Soalan seterusnya, orang kafir di tempat kita zimmi atau kafir harbi? Kafir zimmi, kafir yang tumpang duduk di bumi umat Islam.
dan mereka tidak ada mengganggu, menghina, mencaci dan sebagainya, campur tangan dalam hukum-hukum Islam, dan mereka sangat menjunjung tinggi perintah peraturan Islam di negara itu. Nah, adapun kalau kafir harbi, mereka campur tangan, menghina, mencampur kuasa, menindas dan sebagainya, nak mengenakan peraturan-peraturan, tak boleh semayang, tak boleh tutup aurat, gitu begini, itu kafir harbi yang wajib diperangi. Siapa yang tak perangi berdosa di akhirat nanti. Allah. Saya kerja dengan majikan bukan Islam. Bila waktu solat saya lalu dimarah kerana mengambil masa bekerja untuk solat. Apa yang perlu saya buat? Tidak boleh tinggal semayang. Kalau tinggal, masuk neraka juga. Allah. Wajib semayang, dan sampai berhenti kerja pun wajib berhenti kerja. Kena ingat, agama Tuhan beri kita 5 perkara. Dalam hidup kita 5 perkara. Ramai orang mabuk tadi tak tahu apa. Ni 5 perkara, kena ingat sampai mati. 5 benda Tuhan beri kita. Pertama, yang paling tinggi, agama. Kedua, nyawa. Ketiga, akal. Keempat, keturunan. Kelima, harta benda dan dunia, pekerjaan dan sebagainya. Paling rendah pekerjaan itu. Nombor 1, agama. Kita, agama nombor 5, kerja nombor 1. Tak? Akhir janji bertemu dengan azab api neraka Allah. Kenapa? Nak dapat 2-3 ribu sebulan, sanggup tak semayang. 2-3 ribu sebulan, sanggup tukang tuang arak. Dilaknat oleh Allah pagi petang, siang malam. Soalan seterusnya, apakah yang dimasukkan dengan adil poligami? Ini baru soalan. Adakah kasih sayang perlu sama rata? Bagus dia tanya. Kalau tak tanya, tak sudah. Apakah maksud Ustaz keadilan? Ini Adil ini membahagikan ialah giliran. Kita ada 2 orang isteri, wajib adil giliran. Maksud giliran ialah waktu malam sahaja, bukan waktu siang. Faham? Siang bebas, acara bebas. Kuak dada boleh, kuak lentang boleh. Faham lagi? Kupu-kupu pun boleh. Malam itu giliran. Jadi malam giliran isteri 1 kena pergi rumah isteri 1, malam isteri 2 kena pergi rumah isteri 2. Faham atau tidak? Pada malam isteri 1 boleh tak pergi ke rumah isteri 2? Boleh, untuk tujuan yang penting. Nak bagi duit sekolah tertinggal, ada mana atau makanan, atau nak atau anak yang bukan giliran pergi klinik, itu boleh. Faham lagi? Kemudian yang kedua, adakah wajib sama rata kasih sayang? Tidak wajib. Mana-mana ada ustaz kata wajib sayang sama, ambil ustaz tu buang dalam kolam Sunway Pyramid. Itu bukan ustaz, itu bangang namanya. Bangang itu apa? Dunia bersepakat mengatakan kasih sayang tidak wajib adil. Kalau wajib adil, tak ada seorang mampu buat. Sebab Nabi sendiri mengaku dalam hadis sahih, aku tidak mampu untuk adil dalam bab kasih sayang. Dan Allah memang tidak wajibkan adil benda yang kita tak mampu buat. Yang wajib adil ialah yang zahir. Sini pergi, sana beli baju, sini pun beli baju. Itu mudah. Kasih sayang tak akan dapat kita buat sama. Contoh. Awak orang mana? Jadi kalau kasih sayang memang sulit sih. Syak alam. Okey. Ada berapa helai baju? Lebih kurang 10 helai. Okey. Ada tak satu helai yang paling kita suka pakai? Baju apa? Sari. Apa? Sari, Pak. Pakaian gambar apa? Pakaian sari apa? Bosco. Kenapa awak suka pakai waktu? Adalah sebab tak? Bermaknanya kita lebih banyak dalam yang lain, giliran kita ambil yang tu. Kadang-kadang basuh belum kering betul pakai balik. Betul tak? Itu tak, tu baru baju. Kita tak mampu samakan dah. Betul. Faham lagi? Apatah lagi manusia. Sebab itulah seorang ibu bapa, dia tidak, dia benda ni dia azab di akhirat kerana dia lebih sayang pada anaknya yang tertentu. Kerana sayang hati benda yang tak boleh kita buat secara adil. Betul tak? Dia secara insting saja. Lebih sayang yang nombor 2, yang ni lebih sayang yang bungsu, atau lebih sayang yang sulung dan sebagainya. Faham? Yang haram ialah kita hanya beri yang bungsu duit, yang sulung tak bagi duit. Itu baru berdosa. Faham tak? Soalan seterusnya. Memang kalau rasa kasih sayang itu harus sama, saya kira sulit loh untuk melakukan pernikahan poligami itu ya, karena seperti yang Ustadz sampaikan tadi sudah jelas. Saya sendiri masalah baju aja pasti ada yang lebih condong kan,
Terus masalah, ya saya nggak pengalaman sih, orang yang punya anak kan pasti ada anak kesayangan, anak ini, anak itu kan seperti itu. Jadi memang betul jawaban Ustadz ini sangat sangat masuk akal sekali dan dapat diterima oleh kita ya. Ini kenapa ya pertanyaan? Apakah status pernikahan laki-laki dengan wanita tersebut yang telah berwalikan bapa yang fasik? Bagaimana pula si bapa yang telah bertaubat? Baik, bapa ni ada melakukan dosa besar di sisi Allah. Kemudiannya bapa ini pastilah bila buat dosa besar, minum arak, berjudi dan tak semayang dan sebagainya. Okey? Tapi bila berkahwin, bapa ini sudah jadi wali. Apakah hukum perkahwinannya anaknya sekarang? Kerana bapaknya, rupanya bapaknya ni, contoh, main nombor ekor. Sedangkan wali itu kalau fasik tak boleh, tak sah nikah. Baik. Memang betul. Puncanya ialah hadis. La nikaha illa biwaliyin rasyidin. Tidak akan sah nikah melainkan wali yang elok. Maksudnya wali yang tidak fasik. Wali yang fasik tidak sah nikah. Wali yang tak semayang tak boleh jadi wali. Ingatlah tengok, kaum perempuan, awet-awet semua ingat. Cam ayah awak nanti nak kahwin. Ayah awak ni yang fasik ke tidak? Kalau fasik tak sah nikah. Ramai orang tak heram dia ni. Batulah huru hara dia. Anak jadi macam malaun. Ayah main nombor ekor, tak sah. Ayah minum arak, liquor, bir, kina stout. Orang lelaki nalai dia, nasarut sabdun nalai. Tak sah. Ayah tak semayang, tak sah. Itu semua fasik. Tetapi jika pernikahan dengan wali fasik itu sudah lama berlangsung, hukumnya dimaaf pada syarak. Ada sebut dalam kitab Fatwa Syekh Ahmad Fatani. Boleh rojok di sana. Ada pun yang baru nak kahwin, tak boleh. Kerana mana maaf? Kerana kalau disuruh nikah semula, jadilah satu petaka besar pada umat. Kerana kebanyakan umat akhir zaman ini rata-ratanya fasik. Soalan seterusnya. Doa iftitah boleh tak kita baca sebagai zikir? Boleh. Cuma yang afdal baca dalam semayang. Allahu Akbar. Wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal ard. Contoh. Bacalah semayang. Tapi dia duduk mendengung dekat rumah. Wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal ard. Harus. Patutnya dia baca Rabbi pilih dalam duduk antara dua sujud. Pak duduk Rabbi pilih warhamni wajburni wahdini wa'afini wa'fu anni. Tapi dia naik motor nak balik Kajang dia baca Rabbi pilih warhamni wajburni wahdini wa'afini wa'fu anni. Contoh konak lah pasal konak. Faham lagi? Pokoknya harus, tidak haram. Faham lagi? Cuma tempat yang lebih afdal itu di mana dibaca, yang Nabi baca dalam sembahyang. Okey? Soalan seterusnya. Saya makan ubat luban Oman. Luban ini suka sangat melekat kat gigi. Kadang-kadang bila masuk waktu solat tak sempat bersih. Masa solat rasalah luban itu. Bolehkah macam tu wahai ustaz yang comel? Batalkah solat? Comel itu bukan sekarang, dari lahir. Baik, dia makan obat ada terasa ketika semayang. Jawabnya tak batal. Walaupun ada sebiji nasi dalam mulut tak batal. Yang batal dia rasa, oh obat strawberry telan sekali bos. Batal. Bila batal? Telan baru batal. Okey? Soalan seterusnya. Peserta korban bagi amanah untuk pihak masjid lakukan korban. Bolehkah pemegang amanah ambil daging mana-mana bagian binatang korban itu? Jawabnya tak boleh. Saya wakilkan kepada awak untuk uruskan binatang korban saya. Maka jawabnya korban saja. Yang boleh ambil ialah saya serahkan kepada awak untuk bahagikan hayawan korban. Dan ambillah sedikit sedekah untuk awak. Itu boleh ambil. Jangan pandai-pandai. Kalau orang wakil beli, beli saja. Kalau orang wakil beli, kita suruh orang beli lembu.
Tuan dia bagi duit 3,000. Minta tolong kita beli lembu. Maka boleh tak kita beli? Boleh, pasal tuan dia sudah wakilkan. Cuma ulama kata tak boleh naik lembu. Kerana wakil untuk beli. Kita pergi naik, tak boleh. Harta orang. Faham? Walau lembu tu bodoh. Tak boleh naik. Tu, batu undang-undang Islam ini halus. Masya Allah, Alhamdulillah ya, itulah tadi beberapa pertanyaan dan beberapa jawaban yang sudah dijawab oleh Ustadz Azhar Idrus, yang mana pertanyaan ataupun jawaban tadi sangat luar biasa sekali dan sangat bermanfaat untuk kehidupan saya terutama, dan semoga juga bermanfaat kepada semua yang telah mengikuti program ngaji bareng ini, tentang kurban dan tentang apa lagi, tentang banyak hal tadi ya. Dan sudah kita ikuti bersama, dan itu merupakan hal yang sulit kita temukan jawabannya apabila kita tidak sering mengaji, apabila kita tidak sering membaca ataupun sering diskusi kepada para alim, kepada ustadz ataupun kepada ulama ya. Sehingga ketika kita tidak mempunyai kesempatan untuk saling diskusi kepada para ustadz, kepada para alim, kepada para ulama, maka setidaknya kita harus tetap sering mengaji ataupun sering membaca untuk menambah wawasan dalam otak kita ataupun ilmu yang harus kita simpan dalam hati kita, sehingga tetap satunya kita akan mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala, dan kita akan mendapatkan kehidupan yang lebih baik, kehidupan yang lebih bahagia, kehidupan yang lebih senang, tidak seperti biasa-biasanya. Amin amin ya rabbal alamin. Saya kira ngaji bareng pada kesempatan kali ini saya cukupkan ya. Mohon maaf apabila ada kesalahan, dan salam untuk semua keluarga di rumah. Tetap jaga kesehatan, jaga makan, jaga istirahat, dan akhirnya saya pamit. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.